Tenang. Udah lah Zab hang ni. Eh bah. Eh bah. Bah. Masih apa meh? Ya. Abah dah bagi sup dijaga. Insya-Allah dijaga dengan baik. Okey ya. Adik belum mata dah cabut. Dah Zam. Kamu ni. Sabut sikit. Dekat balik. Untuk tengah kacau aja lah. Tak payah. Lah. Nanti Abah dah belas. Oh, balik. Nak tidur dulu. Macam lah, jam. Okay.